dia senang saja, ganti je sos ni dengan sos yang ada kat rumah awak tu. Awak boleh buat cicak koko ke, makan dengan nasi sebagai sambal ke, buat, yeah, no, just ganti sebagai daripada yang tak sihat kepada yang lebih sihat. Sihat dan ni lebih sihat. Okay, kita hari ni nak masak. Saya nak ajar awak macam mana nak masak cacah sos ni dalam menu harian. Oh, surprise tak boleh guna ni kan? Bukan selalu kan? Makan macam tu je boleh buat masak sebagai seasoning dalam makanan harian awak. Okay, hari ni saya nak resipi special fried noodle seafood bonito. Oh, gelas ni nama dia. Okay, ni bukan sekat kelas sebab dia sedap juga eh. Sebab ada cacah sos. Okay, selain ramuan ni, kita ada ingredient lain. This is, ta-da, the special bahan yang saya akan pakai dalam menu kita hari ini adalah noodle ni. It's a konnyaku noodle. The most favorite noodle, saya suka sangat ni. Sebabnya, satu bowl ni, 1 gram cup sahaja. Macam mana you tak kurus kalau you makan produk yang very low carbohydrate? Ia adalah daripada tumbuhan tau, daripada tanaman. Dia daripada sejenis ubi. Saya akan ajar macam mana nak masak ni dengan menggunakan sos. So, gantikan dia akan jadi very. Okay, jom. Seorang je. I tak nak bagi orang lain. Seriously. Guys, it's really